Minah, kalau dah suka Mak Minah tu, Mak Minah tu nak minta lah duit aduan dulu. Aduan? Nak adu kat siapa tu Mak Minah? Bukan, itu cakap orang putih. Alah, apa cakap orang Melayu ni? Alah, duit penduluan apa tu? Oh, advance. Ha, ke depan, ke depan tu lah. Ini dia, Mak Minah. Terima kasih, nak.